mereka juga berprinsip seperti warga-warga Indonesia, yaitu NKRI. Apakah definisi ataupun maksud yang sebenarnya? Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Nusantara semuanya. Oke guys, kali ini kita akan merek satu lagi BT, satu lagi bingkisan berkenaan dengan bagaimana katanya di Indonesia itu, walaupun bangsa Cina ini telah lama juga ya bermustaqim di negara Indonesia, namun saya agak penasaran dan ingin mau tahu juga ya, kenapa bangsa Cina ini kita jarang mendengar nama-nama mereka ketika berada di Indonesia. Apakah negara Indonesia ini melarangnya penggunaan nama-nama ataupun sebutan-sebutan nama Cina ini guys. Nah, sebelum kita melihat ataupun merek BT ini dengan lebih lanjut, seperti biasa jangan lupa like, komen, dan share serta subscribe untuk ML Studios guys. Nah, judul kita pada kali ini adalah kenapa kita tidak dengar nama Cina di Indonesia. Kenapa guys? Dan apa yang menyebabkan hal ini terjadi? Pasti ada sebabnya ya. Oke, daripada kita penasaran, ayo kita sama-sama nonton dan lihat BT ini dengan lebih lanjut dengan hitungan 1, 2, dan 3 guys. Tahu tak yang di negara Indonesia ada etnik Cina? Orang Chinese lah. Orang Indonesia ni nama sama semua kan. So ada ke bangsa lain? Cina. Tetapi di Indonesia mereka tak panggil orang Cina itu sebagai bangsa Cina ataupun etnik Cina. Mereka memanggil orang Cina itu sebagai etnik ataupun orang Tionghoa. Jadi sejarah dia macam mana orang Tionghoa ni boleh datang ke bumi Indonesia daripada tanah besar Cina? Okey, semuanya bermula pada abad ke-16 dan 17 apabila pedagang-pedagang, para pekerja yang nak bermigrasi dari tanah besar Cina datang ke sama ada ke tanah Melayu ataupun ke Jakarta. Jadi kebanyakan orang Tionghoa daripada tanah besar ni datang daripada Fujian dan juga dari Guangdong. Populasi masyarakat Tionghoa di Indonesia pada hari ini mempunyai seramai lebih kurang 7 juta rakyat. Jadi 7 juta rakyat ini adalah masyarakat Tionghoa yang kini sudah menjadi warga negara Indonesia, dan mereka banyak menetap di Jakarta dan juga di Bandar Medan dan juga di bahagian Kalimantan. Untuk kita menjawab macam mana nama-nama Indonesia ni boleh ada kepada etnik Cina, kepada etnik Tionghoa, apabila pada tahun 1955 apabila kerajaan China dan juga kerajaan Indonesia yang dipimpin oleh Jeneral Soeharto telah pun membuat satu treaty, membuat satu perjanjian yang bernama Dual Nationality Treaty, iaitu perjanjian dua kerakyatan yang telah pun ditandatangani oleh kerajaan China dan juga kerajaan Indonesia. Kerana apa perjanjian ini perlu dibuat oleh kedua-dua negara berkenaan? Sebab di peringkat negara China, mereka mengiktiraf kerakyatan itu melalui prinsip undang-undang bernama jus sanguinis. Okay, jus sanguinis ni apa? Jus sanguinis ni adalah right of blood. Jadi sesiapa saja yang mempunyai darah keturunan daripada ibu bapanya orang Cina, mereka akan automatik dapat kerakyatan Cina pada ketika itu. So prinsip right of blood itu terpakai di negara Cina. Dan di peringkat Indonesia pula, mereka mengamalkan prinsip jus solai. Jus solai ni adalah right of land. Apabila Indonesia mengiktiraf, sesiapa yang lahir saja di bumi Indonesia akan diberikan kerakyatan Indonesia. Jadi pada ketika itu timbul satu konflik yang melibatkan kepada generasi yang kedua atau ketiga lah yang tinggal di Indonesia pada ketika itu. Generasi ini dia akan dapat dua kerakyatan, yang mana perkara ini bercanggah lah dengan undang-undang masing-masing, sebab kedua-dua negara China dan negara Indonesia tidak membenarkan dual nationality, tidak seperti di UK, US dan Canada. Jadi kena pilih salah satu. So perjanjian yang saya cerita tadi telah pun digagaskan oleh pihak Indonesia dan juga pihak China untuk menyelesaikan masalah konflik dua kerakyatan ini. Secara ringkasnya, di dalam perjanjian tersebut ia menyatakan memberi peluang, memberi option kepada orang Tionghoa ini, generasi yang baru, untuk memilih sama ada nak pilih menjadi rakyat Indonesia atau menjadi rakyat China.
Jadi ini adalah objektif kenapa Dual National Treaty itu ditandatangani oleh pihak China dan juga pihak Indonesia. Jadi implikasi daripada Dual National Treaty itu menyebabkan 2/3 generasi baru Tionghoa ini memilih untuk menjadi rakyat Indonesia dan 1/3 lagi memilih untuk menjadi rakyat China. Jadi mereka akan kembali, yang 1/3 ni akan kembali ke tanah besar China lah. Jadi 2/3 memilih untuk kekal di Indonesia. Dan selepas perjanjian itu dah dapat menyelesaikan masalah konflik kerakyatan ni, Presiden Suharto ini telah menjalankan satu pimpinan baru yang dipanggil sebagai New Order, arahan baru. Jadi di bawah New Order ini, Presiden Suharto telah membuat satu tindakan yang agak keras, rejim yang keras, yang beliau mahu satu pengasimisasian. Presiden Suharto ni nak asimilasikan masyarakat Tionghoa ini ke dalam masyarakat Indonesia. Jadi apa yang beliau nak buat adalah mengindonesiakan orang Tionghoa ini. Jadi apa yang Presiden Suharto ni jalankan sebenarnya agak kejam dalam satu pandangan perspektif, apabila beliau telah mengharamkan budaya Cina, telah mengharamkan bahasa Cina, telah mengharamkan nama-nama Cina. Kalau contoh nama seorang A ni lah, nama dia Yong Yilun, beliau terpaksa tukar kepada nama berunsur Indonesia menjadi nama Sigit Budiarto ke, tapi dia orang Tionghoa, tapi nama tu kena ditukar dan budaya pun dah tak boleh amalkan secara awam, dan juga apa-apa perayaan, apa festival tidak boleh diraikan, sehingga ke bahasa ibunda mereka pun tak boleh diguna pakai. Kesannya sehingga ke hari ini orang Tionghoa yang berbangsa Tionghoa akan bercakap bahasa utama mereka adalah bahasa Indonesia, sehingga ada yang tak boleh nak bercakap bahasa Mandarin pun, bahasa Hokkien mereka dah tak boleh sebut, sebab memang mereka dah diasimilasikan oleh bawah pimpinan Presiden Suharto yang saya bincang sebentar tadi. Lagi satu, apa yang New Order yang nak dibuat oleh Presiden Suharto ni, Presiden Suharto ni beliau tahu orang Tionghoa di negara Indonesia mempunyai keupayaan ataupun ability untuk menjalankan perniagaan. Jadi beliau tak sekat, beliau galakkan orang Tionghoa ni untuk berniaga, untuk berdagang, tetapi orang Tionghoa tidak dibenarkan langsung untuk menyertai sistem politik di Indonesia. Jadi sistem politik di Indonesia hanya boleh disertai oleh masyarakat pribumi Indonesia sahaja. Sehinggalah apabila Presiden Suharto digulingkan, kemudiannya Presiden B.J. Habibie mengambil alih peranan sebagai Presiden Indonesia. Beliau telah pun mengubah New Order berkenaan. Beliau telah pun membatalkanlah. Beliau nak mengiktiraf orang Tionghoa ni juga adalah masyarakat di Indonesia. Jadi salah satu action apa yang Presiden B.J. Habibie ni buat, beliau telah pun membatalkan ataupun ban perkataan pribumi dan juga non-pribumi di dalam perlembagaan Indonesia. Jadi dah tak ada dah term pribumi, dah tak ada dah term non-pribumi, hanyalah orang Indonesia sahaja. Itu salah satu proses reformasi lah yang ingin dijalankan oleh Presiden B.J. Habibie. Dan kemudiannya pada tahun 2000 apabila Presiden baru yang bernama Abdul Rahman Wahid atau Gus Dur, Presiden Abdul Rahman Wahid ni juga telah membuat satu reformasi untuk mengiktiraf masyarakat Tionghoa apabila beliau telah membatalkan pengharaman perayaan ataupun festival orang Tionghoa. Maksudnya selepas ini Chinese New Year dah boleh diraikan secara awam, dah tak ada sekatan dah. Dan kemudiannya pada tahun 2002 apabila Presiden baru mengambil alih iaitu Megawati Soekarno Putri, beliau telah pun affirm dengan apa yang B.J. Habibie dan Presiden Abdul Rahman Wahid buat. Beliau telah pun mengisytiharkan sebagai Chinese New Year itu, sambutan tahun baru Cina, sebagai cuti umum. Dan di bawah Presiden Megawati Soekarno Putri juga beliau telah membenarkan orang Tionghoa untuk bergiat aktif dalam politik. Mereka bukan saja boleh melakukan perniagaan, tapi kini mereka boleh menyertai politik secara terang-terangan. Tak ada masalah nak lantik sebagai menteri ataupun sebagai bawah sistem pentadbiran kerajaan dan sebagainya. Oke guys, demikianlah ya react kita pada kali ini. Kenapa dan bagaimana nama-nama Cina ini kita tidak dengar ya, ataupun kita tidak bisa mengungkapkan berada di Indonesia disebabkan mungkin oleh faktor-faktor ataupun perjanjian pada waktu itu ya, di mana perjanjian yang telah dibuat oleh pemerintah Indonesia berdasarkan perjanjian Jus Solai dan juga Jus Sanguinis ya, yang menyebabkan mungkin ada faktor-faktor yang perlu dipatuhi dan juga di setiap warga-warga ataupun bangsa Cina ini. Dan untuk pengetahuan kita juga guys, selepas pemerintahan Soeharno berlaku perubahan pada perjanjian itu dan menyebabkan perjanjian tersebut telah terbatal, dan pada perjanjian yang terbarunya pula warga-warga ataupun bangsa-bangsa Cina ini telah diiktiraf sepenuhnya, di mana mereka boleh menjalankan kebudayaan yang mereka miliki secara
publish ya, ataupun secara umum kepada khalayak orang ramai. Demikian juga dengan dari segi politiknya juga, mereka juga boleh terlibat secara langsung dalam pemilihan ataupun dalam politik yang berada di Indonesia, dan juga dalam sektor-sektor yang lain seperti pendidikan maupun sosialisme yang berada di sana ya guys. Ketika ini apabila mereka sudah memiliki atau mereka berada di Indonesia, bagaimana mereka sangat teruja dan juga cinta dengan Indonesia itu sendiri, dan buktinya kita melihat ada di kalangan mereka lebih kurang dalam 1/3 bangsa-bangsa Cina ini kekal berada di Indonesia dan selebihnya memilih untuk kembali ke negara Cina ya guys. Bangsa-bangsa Cina ini amat berbangga dan juga rasa bersyukur ya ketika mereka berada di Indonesia, dan apa yang membuatkan mereka rasa teruja dan juga rasa dihargai, di mana pada ketika itu perjanjian di antara Indonesia dan Cina ini telah memuktamadkan bahwa mereka juga merupakan bangsa ataupun warga yang telah dikirap sepenuhnya ataupun total ya berada di Indonesia, dan mereka juga berprinsip seperti warga-warga Indonesia, yaitu NKRI. Apakah definisi ataupun maksud yang sebenarnya di sebalik perkataan NKRI ini guys, di mana bangsa-bangsa Cina ini mengungkapkan NKRI ini adalah satu kalimat, yaitu harga mati ya. Demikian sahaja guys react kita pada kali ini. Seperti biasa jangan lupa like, komen, dan share serta subscribe untuk channel ML Studios guys. Untuk itu thank you Indonesia, thank you Malaysia. Kita jumpa lagi, permisi semuanya, ciao.